محمد هيكل هيكل مؤيس مؤيس نزيل نيلو أسرفي رفي. Panggilan saya Hikal. Hikal. Saya tinggal. Tinggal. Saya. Saya. Tinggal. Tinggal. Di rumahmu. Desa. Desa. Letu. Letu. Kecamatan. Kecamatan. Kanan Kulon. Kulon. Kabupaten. Kabupaten. Litar. Litar. Nama. Nama. Ayah saya. Ayah saya. Muhammad. Muhammad. Sahirul. Sahirul. Habibullah. Habibullah. Nama ibu saya. Ali. Dan nama ibu saya. Enggak letih. Ari. Ali. Yuniati. Yuniati. Agama saya. Agama saya. Islam. Islam. Dadah, teman-teman.